Dan kalau di sebelah utara sana tu, bila siapa yang dah puasa 6 hari dah siap dah, jadi dia guna istilah raya. Jadi orang-orang hak tak tahu, setengah-setengah tu dia pelik. Bagi orang muda ni, bila kata orang tua-tua dia sembang sama dia, dia kata dah raya ke belum. Maksud dah raya ke belum tu, kamu dah enter ni dah puasa habis dah ke 6 hari di bulan Syawal lah, dia kata. Dia akan jawab, dia kata tinggal 6 hari lagi. Ataupun dia kata tinggal sehari lagi. Jadi itu cara bahasa orang kubelah sana. Tapi bila kata mai setengah-setengah orang hak muda lah ni, hak dia mengaji lebih daripada orang dulu, dia kata raya cuma sehari saja, iaitu satu Syawal. Hak Nabi ajak, hak tu saja. Tak ada dah raya hak lain. Mana ada raya puasa 6 apa semua. Jadi hak tu dia kata bila kata Nabi tak buat, Nabi tak sebut, dan para sahabat pun tak buat, jadi benda tu di consider as a bid'ah. Maknanya dianggap sebagai bid'ah. Jadi dia terus mudah saja, dia verify benda itu sebagai tak boleh buat, tak boleh sebut, dengan menamakannya sebagai bid'ah. Hujahnya apa? Kerana benda tu Nabi tak buat. Kalau kata benda tu Nabi buat, mesti ada dalam hadis. Mesti ada panduan daripada Nabi SAW. Tiba-tiba apa siapa kita pergi buat. Bila kata kita buat, kita ikut siapa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, benda-benda ni lah, kaedah ni lah, cara ni lah yang diguna pakai kadang-kadang untuk nak memberikan orang kata apa, satu justifikasi pada benda-benda yang remeh-temeh. Kan, apa hukum ziarah kubur pada satu Syawal, ramai-ramai pergi ziarah kubur kan. Bila kata dah habis semayang raya, keluar daripada masjid, pergi ke kubur. Itu pun jadi masalah bagi setengah-setengah orang ni. Kan? Jadi pergi ke kubur satu Syawal pada hari raya ni, Nabi buat ke? Nabi tak buat ke? Kan? Tak ada pun Nabi buat, tak ada pun dalam hadis. Kemudian sahabat buat tak? Salafus soleh buat tak? Bila kata tak buat, kita buat. Bila buat, jadi bid'ah. Bid'ah pula. Jadi bila kata tanya apa hukum bid'ah, maka dianggap sebagai bid'ah tu dalalah, bid'ah tu sesat. Bila kata bid'ah tu sesat, of course endingnya itu finnar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, benda-benda macam ni, jadi hak malam ni saya ambil kesempatan untuk nak jelas kepada tuan-tuan. Adakah benda yang Nabi SAW tak buat, maka secara automatik benda yang kita buat pada hari ini tak ada zaman Nabi, maka kerana itu ianya diharamkan ke atas kita untuk buat. Yang kita tak boleh buat. Sebab apa? Sebab Nabi tak buat. Contoh banyak lagi lah. Ya, selain daripada wirid ramai-ramai tuan-tuan dan perempuan selepas solat berjemaah. Saya ada pengalaman peribadi dahulu semasa saya mengajar di tempat lama dulu tuan-tuan. Kan? Bila kata kita jadi imam sebelum kuliah, kita jadi imam. Kan? Kemudian selepas bagi salam, wirid biasalah, bukanlah kuat sangat. Tiba-tiba semasa nak berdoa tu, ialah kita berdoa lah. Kan? Ada seorang yang jemaah ni, dia akan bangun keluar daripada surau. Tak apalah, saya duduk ingat kut, dia balik. Habis da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Lepas tu dia masuk balik, dia dengar lah kuliah saya. Tapi kita duk perasan, sebab kita bila kata kita pusing lepas solat tu, kita nampak lah jemaah mana hak pergi tandas masuk balik, kemudian apa semua tu kita tahu. Lepas tu tak apalah, kemudian saya tanya lah kan, kenapakah setiap kali bila kata saya mula nak berdoa, angkat saja tiba-tiba dia keluar. Bila saya dah habis doa, masuk balik. Jadi saya tanya, saya ada buat silap kat mana? Kan? Kod dalam bacaan doa saya tu tak betul kah, ataupun kod dia ada ilmu kasyaf, dia nampak kat saya ni ada makhluk ke apa kah? Jadi dia pun kata, dia kata sebenarnya berdoa ramai-ramai ni, dia kata Nabi tak buat. Jadi bila kata Nabi tak buat, guru dia kata benda tu adalah bid'ah. Jadi saya kata betul, benda tu tak, Nabi tak buat.
kan Nabi tak buat berdoa beramai-ramai, tapi Nabi berdoa. Nabi berwirid selepas solat. Siapa nak follow, follow, tak mau follow sudah. Tapi saya kata tak ada pun sahabat yang tiba-tiba keluar buat kelaku macam ni kan. Lepas tu saya kata, kalaulah ianya bida'ah, apa hukum dia? Kan? Sebab sebab bukan semua benda yang Nabi SAW tak bagi buat, larang kita buat, hukumnya haram. Okey, so saya kata benda ni adalah bida'ah. Okey, fine. Katalah kita bersetuju ianya bida'ah. Kan? Tapi apa hukumnya bila kata saya baca? Kan? Sebab baca doa, hukumnya adalah sunnah. Baca doa sunnah. Yang tak sunnahnya mungkin anda nampak, tuan nampak yang benda ni Nabi tak buat. Tapi Nabi suruh. Nabi suruh kita berdoa dan saya berdoa. Kalau semayang berjamaah pun satu tuntutan berdoa. Semua benda ni kita buat. Islam nak kita supaya buat secara berjamaah. Kan? Kunu ummatan wahidatan. Jadi ummah yang satu. Waqtasimu bihablillah wala tatafarraqu. My bab tiba-tiba saya nak berdoa bersama dengan jamaah yang nak bersama dengan saya, tiba-tiba tak boleh. Jadi saya kata, sekarang ni apa hukum dia? Haram ataupun makruh? Jadi dia kata, bila kata Nabi tak buat benda tu bid'ah, iyalah bid'ah, tapi hukumnya apa? Kan? Dia kata, nak kata sebut haram tak berani. Lepas tu saya kata, apa beza dengan orang yang makan petai ataupun makan bawang apa semua? Kan ada hadis kata, man akala basalan falyaktazil masjidana haza au kama qal. Siapa yang makan bawang ataupun benda-benda yang mengeluarkan bau ni, dia mai semayang, Nabi suruh dia keluar daripada masjid. Sebab apa? Kerana dia mengganggu jemaah. Pernah tak kita tengok kih yang kita semayang sebelah kawan kita tu tiba-tiba bau ketiak dia, bau harum hapak dia tu, tiba-tiba kita tangkap dia pergi humban keluar daripada masjid. Sebab Nabi tak bagi masuk masjid. Tapi kalau dia masuk masjid, dia semayang, semayang dia sah, berdosa tak? Jadi saya kata, kalaulah hukum Nabi tegah, Nabi tak bagi buat, tak bagi makan. Bukan tak bagi makan kerana makan benda tu, tapi makan tak gosok gigi, main semayang. Itu pun takat makruh. Tapi dalam hadis ni tak sebut pun makruh. Cumanya Nabi larang. Tapi ulama mengatakan hukumnya ada makruh dan tak ada pun yang kata haram. Takkanlah saya berdoa kan, Allahumma ighfir lana dhunubana, haram sampai ke tahap kena keluar daripada masjid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kefahaman ini, kefahaman bahawa satu benda yang Nabi tak buat atas andaian kalau benda tu baik, seperti tuan-tuan bertahlil, tuan-tuan bertalqin, tuan-tuan duk baca Yasin malam Jumaat, tuan-tuan baca surah Al-Kahfi. Orang duk kata surah malam Jumaat bukan surah Yasin tapi surah Kahfi. Okay, fine, we agree kita kena baca surah Al-Kahfi. Kalau kita nak baca ramai-ramai macam mana? Tak boleh pula. Sebab apa? Sebab Nabi tak suruh baca ramai-ramai. Baik, jadi kaedah dibina dan daripada kefahaman ini, benda hak Nabi tak buat maka kita tak boleh buat. Dalam bahasa Arab disebut at-tarku yufidu tahrim ataupun at-tarku yadullu ala tahrim. Hak Nabi tak buat ini menunjukkan benda tu haram dibuat. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak buat sedikit tasheh bahawa kaedah ni ada tak dalam pengajian hukum, dalam pengajian hukum Islam? Ada. Tapi kaedah ini bukan kaedah yang dipegang oleh jumhur ulama. Dia merupakan kaedah yang diasaskan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah dalam kitabnya Iqtida Us-Sirat. Dan kaedah yang sama juga, iaitu benda yang kalau benda tu Nabi tak buat, if benda tu baik Nabi akan buat, tapi Nabi tak buat. Oleh kerana Nabi tak buat, dalam keadaan benda tu Nabi boleh nak buat. Ini kaedah dia. Maka kerana tu kita tak boleh buat, dan kalau kita buat benda tu dikira sebagai bid'ah dan meninggalkan benda tu dianggap sebagai sunnah. Mungkin tuan-tuan keliru sikit.
Kan? Jadi kaedah dia, mereka buat, mereka kata Ibn Taymiyah dan juga Imam Ash-Shatibi di dalam kitab Al-Iqtisam. Mereka buat. Kaedahnya ialah, kita ambil contoh, kita kata baca Yasin malam Jumaat beramai-ramai. Nabi tak buat. Oleh kerana tu baca Yasin malam Jumaat beramai-ramai dianggap sebagai bid'ah. Kaedahnya apa? Kalaulah baca Yasin beramai-ramai itu baik, kerana surah Yasin ada dah zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun baca, sahabat pun baca. Tapi kalaulah yang kita buat ni, yang kita duk buat seperti biasa malam Jumaat kita baca Yasin ni, kalau benda tu baik, Nabi akan buat awal daripada kita. Tapi oleh kerana Nabi tak buat kaedah ni kata, maka kita tak boleh buat. Sebab apa? Nabi boleh je nak suruh para sahabat, jom kita baca Yasin malam Jumaat. Tapi Nabi tak buat. Ini digunakan sebagai satu kaedah yang boleh digunapakai bagi menetapkan apa saja benda-benda baru. Apa saja benda-benda baru yang didapati, asasnya mungkin ada. Semayang berjemaah, berdoa, berwirid ada. Tapi beramai-ramai Nabi tak buat. Jadi dia guna kaedah ni, dia kata itu adalah bid'ah dan tak boleh buat. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kaedah ni, kaedah hak duk suka duk tanya. Ulama' buat, ulama' fatwa kata boleh, tapi dalam hadis Nabi kata tak pernah tunjuk teladan daripada Nabi, tak ada. Bila kata tak ada, kita nak ikut Nabi ke kita nak ikut ulama'? Kaedah ni yang saya sebut tadi adalah kaedah yang digunapakai oleh minoriti ulama', dan dia bukan kaedah yang dominan. Tapi kaedah ni telah dipopularkan oleh ulama'-ulama' aliran Salafiyah Wahabiyah, ataupun mereka yang mendakwa mereka ni sebagai itibak sunnah, nak ikut sunnah, tak mau ikut nak ikut sunnah saja. Ha, ini penjelasan dia. Baik. So tuan-tuan dan puan-puan, apa kaedah yang digunakan oleh jumhur ulama' bagi menghukumkan satu benda yang tak ada zaman Nabi, ataupun zaman Nabi, Nabi tak buat, mai zaman kita, macam contoh-contoh tadi, boleh buat ke tak boleh buat? Oleh kerana benda tu Nabi tak buat, maka dari segi bahasanya ia dinamakan sebagai bid'ah. Betul? Maknanya dinamakan sebagai bid'ah. Sebab apa? Bid'ahnya kerana Nabi tak buat. Tapi jumhur ulama', Imam Ash-Syafi'i menyatakan bahawa bukan semua benda yang Nabi tak buat, tak ada zaman Nabi, walaupun dinamakan sebagai bid'ah tu kita tak boleh buat. Tak. Akan ada benda-benda yang menjadi wajib. Akan ada benda-benda yang tak ada zaman Nabi dihukumkan, difatwakan sunat. Ada yang dihukumkan haram, ada yang dihukumkan makruh. Maka kerana tu jumhur ulama' menyatakan bahawa kita terpaksa membahagikan benda hak Nabi tak buat ni kepada dua. Satu, benda yang dinamakan sebagai bid'ah baik, bid'ah hasanah. Satu lagi dinamakan sebagai bid'ah sayyi'ah. Imam Syafi'i dia sebut sebagai bid'ah mahmudah, bid'ah yang terpuji, dan bid'ah mazmumah. Imam Izzuddin Abdul Salam, mereka membahagikan kepada bid'ah hasanah dan juga bid'ah sayyi'ah. Ada benda baik, ada benda tak baik. Baik. Puncanya macam mana tuan-tuan dan puan-puan? Okey. Adakah kaedah yang digunakan oleh Ibn Taymiyah, Imam Ash-Shatibi? Imam Ash-Shatibi ini dia bermazhab Maliki. Tapi majoriti ulama mazhab Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hanbali tak berpegang kepada kaedah tadi. Adakah semata-mata Nabi SAW tak buat itu secara automatik ia menunjukkan benda tu bid'ah haram? Nah, ini yang menjadi persoalan. Jumhur ulama' menyatakan bahawa apa yang Nabi tinggalkan, Nabi tak buat itu, la yadullu ala tahrim. Dia tidak automatik menunjukkan yang benda tu adalah haram. Kerana apa? Kerana kita tak hidup zaman Nabi. Kita assume tahlil ni zaman Nabi tak ada. Tapi konten tahlil tu ada. Oleh kerana tu Nabi tak buat.
Jadi kita assume tahlil yang ada pada hari ini, bacaan surah Al-Mulk lepas isyak beramai-ramai yang kita buat pada hari ini, kita kata Nabi tak buat kerana tu dianggap sebagai bid'ah. Cara ni jumhur ulama kata tak betul. Macam mana yang you boleh kata benda ni kalau ada zaman Nabi, Nabi akan tinggalkan? Sebab tahlil tak ada zaman Nabi. Bacaan Yasin beramai-ramai tak ada zaman Nabi. Ada zaman kita. Macam mana benda hak tak ada zaman Nabi, kamu boleh assume yang benda tu automatik jadi haram? Pasal apa tak kata dia makruh? Pasal apa tak kata dia mungkin khilafus sunnah ataupun tak afdal, tak baik kita buat? Pasal apa terus kita hukum haram? Ini tak betul. Jadi sebab itu, halal haram. Maka dalam konteks perbincangan kita, benda yang haram ni, tuan-tuan dan puan-puan, dia mestilah berpandukan kepada dalil daripada Al-Quran dan Sunnah yang jelas. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Talaq yang berbunyi, "Wa ma atakumur rasul faquzuh wa ma nahakum anhu fantahu." Ayat ni bermaksud apa yang dibawa oleh rasul, maka ikut, pegang, laksanalah. Dan apa yang ditegah oleh nabi ataupun oleh rasul, maka tinggalkan. Ayat ini jumhur ulama, tuan-tuan dan puan-puan, hak kita duk mengaji, hak ulama-ulama kita duk mengaji, hak mufti-mufti kita duk mengaji di Al-Azhar apa semua, ataupun secara lebih spesifik hak saya belajar masa di Mesir dulu, yang diajar kepada kita bahawa benda hak kita kena tinggal, benda hak haram kita buat termasuk juga benda makruh, ialah perkara-perkara yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam arah kita tinggal. Nabi sebut kena tinggal, ataupun benda tu Nabi buat kemudian Nabi tinggal. Barulah maksud apa yang Nabi tinggalkan itu benar-benar terjadi. Benda ada, Nabi tinggal. Hak ni ni mungkin jadi haram ataupun mungkin jadi makruh. Tapi sekadar kita membuat assumption, kita mengandaikan, kalaulah tahlil ni ada zaman Nabi, for sure Nabi tak buat. Sebab kalau benda tu baik, Nabi akan buat. Benda tak ada zaman Nabi, macam mana kita boleh dakwa benda tu Nabi mengharamkan? Yang mengharamkan bukan Nabi, tapi yang mengharamkan adalah kita. Kita yang kata haram, kita yang faham dengan kaedah kita, hak Nabi tak buat consider haram. Tapi ulama lain, majoriti ulama, jumhur ulama tak pegang kepada kaedah dan cara ni. Pengharaman sesuatu perkara itu, kata ulama, mestilah berasaskan kepada kaedah usulul fiqh. Dalam kaedah usul, kita nak tahu satu benda itu haram sebagaimana kita nak tahu benda itu wajib, tuan-tuan dan puan-puan, dia ada kaedah dia. Kaedah pertamanya ialah kita melihat di dalam ayat Al-Quran, ataupun kita melihat di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Petunjuk yang jelas menunjukkan satu perbuatan itu mesti ditinggalkan. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam arah kamu tinggalkan, arah kamu tinggalkan. Bukan andaian benda tu Nabi tak buat. Beza tuan-tuan, beza nah. Saya nak sebut di sini, benda hak tak ada zaman Nabi kita kata Nabi tak buat, tak betul. Hak betulnya ialah benda tu ada zaman Nabi, Nabi suruh tinggalkan. Ataupun benda tu Nabi buat kemudian Nabi berhenti. Ataupun benda tu sahabat buat berlaku pada zaman Nabi, Nabi kata jangan buat. Hak ni ni barulah dimaksudkan dengan benda hak Nabi tak buat. Ada 4 ataupun 5 sirah ataupun bentuk macam mana kita nak detect pengharaman sesuatu perkara dalam Al-Quran ataupun Sunnah. Kita kena ingat, tuan-tuan, kita kena ingat. Kalau ada lah Nabi dengan kita, kita hidup zaman Nabi, kita boleh tanya direct.
kita boleh tanya apa hukum tahlil, apa hukum talqin, kami nak baca Yasin malam Jumaat ramai-ramai. Nabi boleh jawab direct. Siapa-siapa pun clear. So sekarang ni Nabi tak ada. Bila Nabi tak ada, siapa yang kata? Maka ianya bergantung kepada ijtihad para ulama. Yang kata boleh berdasarkan kaedah apa yang dia guna untuk merumuskan sesuatu perbuatan itu, kata boleh. Yang kata haram, kaedah apa yang dia gunakan untuk hujahkan bahawa benda tu haram, bid'ah dan sebagainya. Kedua-dua ni tuan-tuan dan puan-puan adalah merupakan ijtihad, adalah merupakan fatwa. Tak boleh kita nak finalize. Hak kata bid'ah, dia nak kata hak ni sesat. Dia tak boleh kata Nabi mengharamkan, salah. Dia kena kata kami yang memfatwakan tahlil, talqin, baca Yasin malam Jumaat apa semua tu adalah haram. Kami yang kata, bukan Nabi yang kata. Ini sikit-sikit kita sandarkan kepada Nabi, kita kata Nabi tak buat, Nabi tak buat. You tahu mana? Memanglah Nabi tak buat. Bila kata Nabi tak buat, takkanlah hukumnya itu automatik dianggap sebagai haram. Sebab itu jumhur ulama mempertikaikan kaedah yang dibuat oleh Ibnu Taimiyah dengan Imam Asy-Syatibi. Jumhur ulama tak pakai kaedah ni. Jumhur ulama mengatakan bahawa haram dalam Al-Quran, haram dalam hadis mesti berasaskan kepada petunjuk yang jelas. Pertama, macam mana kita nak tahu kata benda tu haram? Iaitu berdasarkan kepada bentuk lafaz ayat Al-Quran dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan sirah an-nahyi. Sirah nahyi ni sirah tegahan, jangan buat, larangan. Sebagai contoh, kalau dalam bahasa Arab, la taf'al, jangan buat. Sebab tu dalam Al-Quran kita akan jumpa ayat seperti wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Jangan hampiri zina. Apa hukum berzina? Berdasarkan pada sirah la taqrabuz zina, an-nahyu yadullu ala tahrim. Larangan ini dari segi asasnya menunjukkan kepada hukum haram. La taqrabuz zina wala taqrabuz zina, jangan hampiri zina. Wala taqtulun nafsallati haramallahu illa bilhaq, jangan kamu bunuh jiwa manusia yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fala tad'u ma'allahi ilahan akhar, jangan sekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan lain. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf, jangan kahwini bekas-bekas, kita kata isteri-isteri bapa kamu, iaitu ibu-ibu tiri kamu, haram dikahwini. Jadi hukum haram pada zina, pada bunuh, mencuri, merompak dan sebagainya itu diketahui pertamanya ialah daripada sirah, daripada bentuk lafaz larangan, jangan buat, jangan berzina, jangan membunuh. Baik, ada setengah tu tuan-tuan dan puan-puan, dia datang dalam bentuk sebutan Allah mengharamkan benda tu. Sebagai contoh, Allah sebut hurimat alaikumul maytatu waddamu walahmul khinzir wama uhilla lighairillahi bih, diharamkan ke atas kamu bangkai, darah, daging khinzir dan sembelihan untuk tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, maknanya nas menunjukkan dengan jelas bahawa benda tu haram sekian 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 sekian, tak boleh. Begitulah juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang mengharamkan daripada makan haiwan-haiwan yang ada kuku, yang style macam kata apa, hak macam rimau, singa yang mempunyai kita kata kuku cakar dan juga taring, burung-burung yang ada makan, yang ada taring macam burung lang dan sebagainya. Jadi benda tu dihukumkan sebagai haram, jelas kita kena tinggalkan tuan-tuan dan puan-puan.
Itu yang kedua. Yang ketiga, haram juga diketahui dengan cara Allah Subhanahu Wa Taala ataupun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menggunakan perkataan tidak halal. Allah tidak menghalalkan. Sebagai contoh, dalam Al-Quran dia sebut wala yahillu lahun an yaktum nama qalaqallahu fi arhamihin. Orang perempuan yang cerai, haram dia sembunyikan maklumat anak yang duduk dalam kandungan dia tu, dia mengandung. Kalau katalah seorang perempuan yang diceraikan dalam keadaan sebelum berlaku, dia perempuan yang berkahwin kemudian diceraikan sebelum dia disetubuhi, kan? Maknanya dah kahwin 2-3 tahun tiba-tiba bercerai. Jadi iddahnya 3 kali suci. Tapi kalau dia mengandung, iddahnya itu sampai dia melahirkan anak. Jadi haram menyembunyikan maklumat kata dia mengandung. Wala yahillu lahun an yaktum. Tak halal bererti maksud tak halal itu hukumnya adalah haram. Yang keempat, kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan la nafiah. Maksud la nafiah ni macam mana? Yang menafikan kesahihan satu amalan. Sebagai contoh, dalam Al-Quran dia sebut maka nalin nabi walladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin ila akhir hadhil ayah. Kan? Tidak wajar bagi Nabi dan orang-orang yang beriman untuk beristighfar, mohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang-orang musyrikin. Jadi apa hukumnya? Haram kepada Nabi dan umat Islam untuk istighfar, walaupun bagi saudara mara yang bukan Islam. Ya Allah, itu aku ampunkanlah dosa mereka. Hukumnya dah haram, tak boleh. Tapi dalam ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala tak sebut pun jangan kamu beristighfar, jangan kamu berdoa. Tapi sirah bentuk nas Al-Quran, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia menunjukkan kepada hukumnya adalah haram. Yang kelima, tuan-tuan dan puan-puan, kadang-kadang dalam Al-Quran, dalam hadis dia menunjukkan haram itu berlaku dengan cara Allah Subhanahu Wa Taala tak guna lafaz tegahan, tak guna perkataan haram, tak guna perkataan tak halal, tetapi Allah menyebut tentang satu perbuatan itu, Allah mengeji, Allah mengutuk, Allah menjanjikan azab kepada orang yang melakukan perbuatan itu. Man ghasya falaysa minna. Ar-rasyi wal murtashi finnar, Nabi kata. Yang bagi rasuah, yang terima rasuah, finnar, masuk neraka. Yang makan makanan haram, kullu lahmin nabata min haram, fannaru awla biha. Maknanya siapa yang buat kerja, dapat duit, dapat rezeki, makan, masuk dalam badan, fannaru awla biha. Neraka yang akan kena kepada dia, yang sesuai kena kepada dia nanti. Walaupun tak ada dalam Al-Quran, walaupun tak ada dalam hadis, Nabi kata tinggalkan rasuah. Kan? Utrukur rasuah. Tak ada. Tapi disebut ar-rasyi wal murtashi finnar. Begitulah juga sebagaimana dalam Al-Quran ada hukum mengharamkan zina. Tapi tak ada hukum mengharamkan liwat dalam Al-Quran. Ada orang personally bertanya kepada saya, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Yang kita nak strict sangat pasal LGBT ni pasal apa? LGBT ni cukup sekadar untuk kita keji mereka. Tapi dalam Al-Quran mereka kata tak ada pun. Ustaz, mana ada ayat yang mengatakan jangan kamu hampiri homoseksual? Seperti mana la taqrubu zina? Tak ada. Dia duduk cari, dia kata tak ada. Tapi tu dia terlupa. Tak apalah, yang saya jawab yang kelima ni, yang mana suatu perbuatan itu kadang-kadang Allah tak sebut secara jelas tinggalkan, tapi Allah mengeji, Allah mengutuk perbuatan tersebut. Seperti mana dalam kisah Nabi Lut bersama dengan kaumnya.
Walutan izqala liqaumihi ataqtunal fahishata ma sabaqakum biha min ahadim minal alamin. Lut apabila diutuskan kepada kaumnya, lalu apa kata Lut? Kalian telah melakukan al-fahishah. Kalian telah melakukan al-fahishah. Tak sebut perkataan al-liwat tu, tak ada tuan-tuan. Kalian melakukan perbuatan keji yang tidak pernah dilakukan sebelum ini oleh orang-orang terdahulu daripada kamu. Nabi Lut, Allah Subhanahu wa taala merakamkan dia guna perkataan al-fahishah. Kalau kita tengok pada ayat larangan riba, zina, wala taqrabu zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah larang, Allah kata jangan hampiri zina. Sesungguhnya zina itu adalah fahishah, benda keji, benda jelek, benda kotor. Tapi dalam kisah Nabi Lut dengan kaumnya, innakum lataqtunar walutan izqala liqaumihi ataqtunal fahishah. Kamu buat benda, benda keji, benda kotor. Zina dalam ayat Allah Subhanahu wa taala melarangkannya itu menggunakan fahishah. Dalam liwat tak ada hukum, tapi diceritakan kamu buat perbuatan fahishah. Wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Tuhan cerita ending hukuman yang Tuhan bagi kepada kaum Lut. Tuhan buat apa? Tuhan lontarkan batu-batu yang memusnahkan kota Sodom dan Gomorrah sampai jadi laut matilah ni. Dalam hukuman zina, Allah cuma kata jangan hampiri zina, tapi Tuhan tak sebut pun apa hukuman yang Tuhan buat kepada orang yang berzina. Tapi dalam kesalahan homoseksual, tuan-tuan dan puan-puan, Tuhan tak sebut homoseksual haram, tapi Tuhan cerita apa hukuman kat dunia siap-siap yang Tuhan bagi kepada kaum Lut yang mengamalkan homoseksual. Jadi ini antara bentuk-bentuk benda yang mesti ditinggalkan. Benda yang Nabi sallallahu alaihi wasallam arahkan kepada kita untuk tinggalkan. Wa ma ataakumur rasulu faquzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa bagi tahu kepada kita, hak jadi wajib kita buat, jangan tinggal. Hak mana hak jadi sunat, digalakkan untuk kita buat. Wa ma nahakum anhu fantahu, hak mana yang dia tegah kita, hak mana yang Nabi tak bagi kita buat, bererti Nabi tak buat. Dia ada dua benda tu, dia boleh jadi wajib, sorry, benda tu dia boleh jadi haram, dan benda tu dia boleh jadi, dia boleh jadi makruh. Jadi daripada kaedah menganalisa teks Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam serta sunnah Nabi ni, para ulama duk tengok duk perhati, tuan-tuan dan puan-puan, tak jumpa kaedah yang mengatakan once benda tu ada zaman kita, tak ada zaman Nabi, haram kita buat. Ulama tak jumpa kaedah tu. Macam mana hukum hak berlaku zaman kita, benda hak kita buat, tiba-tiba kita nisbahkan kepada Nabi, kita kata benda ni kalau ada zaman Nabi dulu, Nabi tak buat. Pasal apa kita buat? Lalu dihukumkan sebagai bid'ah. Jadi ini adalah problematic issue, tuan-tuan dan puan-puan. Inilah pertembungan yang berlaku di antara majoriti ulama sejak daripada dulu dengan ulama-ulama daripada minoriti aliran Salafiyah Wahabiyah ni, tuan-tuan dan puan-puan. Ini yang berlaku. Seterusnya, para ulama mereka cuba untuk menganalisa, tuan-tuan dan puan-puan, benda hak Nabi tak buat ni, sebenar-benar yang dikatakan benda hak Nabi tak buat ni, adakah ianya menunjukkan haram, tuan-tuan dan puan-puan? Terdapat tidak kurang daripada enam perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan satu perkara. Ada benda yang Nabi tak buat, Nabi tinggal.
Pertama, ada benda yang Nabi tinggalkan itu kerana ianya berkaitan dengan sifat tabiat Nabi SAW sebagai manusia. Yang dia boleh pilih, dia nak makan apa, dia nak minum apa, dia selesa dengan makanan jenis apa, dia tak selesa dengan makanan jenis apa. Kita pun tak makan semua. Macam saya tak makan buah durian, tuan-tuan. Yang orang duk kata D20, lepas tu apa duri hitam, lepas tu musang king, orang cerita sedap apa semua. Saya tak tahu nak bayang sebab saya tak makan. Kalau saya makan, saya akan juluk. Kan? Nikah dengan orang Pahang 21 tahun, mereka duk makan sok tempoyak ikan patin tu, macam mereka duk hirup kuah tom yam tu. Saya tak boleh makan sampai lah. Kalau suruh saya makan juga, saya cari bini lain. Ha, jangan buat lawak dengan saya. Nabi SAW ni, tuan-tuan dan perempuan, dia tak makan daging dok. Dia duduk dengan para sahabat. Satu ketika tu dia orang tengah duk makan. Macam kita lah duk buat bazar Ramadan, tah benda apa, tak tahu, mesti ada kambing grill. Tak ada kambing grill tu kira tak happening lah. Ada kambing grill. Nabi nak makan, tiba-tiba sahabat kata, tuan nak makan, tuan tahu tak daging apa? Nabi kata, daging apa? Daging dhab. Bila kata dengar saja daging dhab, Nabi pun tarik balik tangan dia, Nabi tak jadi nak makan. Lepas tu sahabat pun terberhenti nak makan. Sebab sebelum tu sahabat memang dia orang makan daging dhab. Dan dia duk share dalam WhatsApp tu, ada hak ladang dhab mana belah Perak tu. Sekok sampai 25,000. Kan? Kalau kita tuan-tuan nampak dhab ni, nampak nak macam bewak pun ada, nak macam kepala kura-kura pun ada, semua ada. Jadi Nabi kata, bila tahu kata dhab, Nabi kata, innaha laisat bi ardi qaumi fa ajiduni aafuhu. Jadi Nabi kata, makanan ni tak ada di tempat aku, sebab Nabi orang bangsawan, tuan-tuan dan puan, dia bukan geng-geng hak duduk hulu langat beranang apa semua tu, dia orang Syahlam. Kan? Dia duduk di orang kata apa, Parlimen Shah Alam. Kan? Duduk orang kata apa, petaling utama dengan petaling perdana. Jadi Nabi tak kata, Nabi tak makan. Lepas tu sahabat pun berhenti makan. Cuma sahabat tanya, kami nak makan boleh tak? Apa nak makan, makanlah. Tapi Nabi tak makan. Apa hukum Nabi meninggalkan makan dhab? Makan ni dia berkaitan dengan halal haram, tuan-tuan. Bila kita nak kata perbuatan, Nabi meninggalkan. So Nabi nak makan, Nabi tinggalkan makan dhab. Apa hukum dia? Hukum makan dhab adalah harus, tuan-tuan dan puan-puan. Tak makruh apa? Cuma Nabi kata dia tak mau makan. Orang lain nak makan, silakan. Bererti hukumnya dalam part ni, benda hak Nabi tinggalkan tak jadi haram. Dia boleh jadi harus. Itu satu contoh. Contoh yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Ada masa sikit lagi. Kan? Ada benda yang Nabi SAW tinggalkan benda tu kerana Nabi terlupa. Ada 5 kes. Nabi terlupa dalam solat, tuan-tuan dan puan-puan. Nabi terskip 2 rakaat. Nabi terlupa baca tasyahud awal. Kan? Nabi tertambah 4 rakaat jadi 5 rakaat. Ada 5 kes. If I'm not mistaken, dalam catatan saya tak baca kat sini. Itu kes Nabi tinggalkan kerana Nabi terlupa. Bila kata terlupa, dia jadi hukum. Maka ditunjuk kaedah cara macam mana Nabi nak cover balik. Nabi tertinggal rakaat, Nabi mai tambah, Nabi buat sujud sawi, tuan-tuan dan puan-puan. Haram tak? Tak. Dan lagi saya depan, lebih kurang dalam 30 second lagi untuk nak azan. Kemudian yang ketiganya, tuan-tuan dan puan-puan, ada benda yang Nabi nak buat tapi Nabi tinggalkan kerana Nabi risau benda tu kalau terus dibuat, dia menjadi wajib kepada umat Islam. Nabi tak buat. Nabi SAW pernah bersabda, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Kalaulah tidak kerana boleh membebankan umatku, aku akan memerintahkan mereka, mewajibkan mereka untuk apa? Bersiwak. Beri lagi, anda kulli solatin, tiap-tiap kali nak semayang. Kan? Tuan-tuan main tadi, tuan-tuan hak berhenti main semayang. Kalau main daripada rumah, mungkin kita mandi, kita beri lagi. Hak tak beri lagi, apa hukum dia? Tak ada masalah apa, tak ada apa.
As long as maknanya tak mengeluarkan bau yang mengganggu jemaah kita apa semua, it's okay. Jadi haram tak ada. Maknanya ada benda yang Nabi nak bagi wajibkan, tapi benda tu Nabi tak buat. Nabi tinggalkan benda tu kepada hukum asal dia apa dia? Sunat. Kita bersiwak. Kemudian yang kelima, tuan-tuan dan puan-puan, ada benda pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi tak buat benda tu kerana Nabi tak pernah terfikir pun nak buat. Tapi sahabat bagi idea, sahabat bagi cadangan. Sebelum ni Nabi dia berkhutbah, ya, di dalam Masjid Nabawi, simple saja. Nabi berdiri atas tanah. Kemudian sahabat kata, why not kalau kata kita buat mimbar, Nabi boleh berdiri atas mimbar ni, nampaklah kemah sikit daripada jauh. Hak mai daripada jauh luar daripada masjid tu nampak siapa yang bercakap. Ni kadang-kadang semua jemaah ni kadang-kadang duduk, hak duduk jauh tu tak nampak siapa. So bila kata duduk atas mimbar ni, naik tinggi. Sebelum ada idea cadangan daripada sahabat untuk buat mimbar, Nabi tak buat pun mimbar. Tapi bila katalah sahabat cadang kepada Nabi, benda tu okay, it's okay rupanya. Kan? Boleh buat. Jadi ini juga termasuk dalam benda yang Nabi tak buat, tuan-tuan. Tapi bila sahabat buat, sahabat bagi cadangan kepada Nabi, rupanya benda tu boleh. Nabi tak kata pun kata, eh tak payah kot, buat je. Bila buat saja tuan-tuan ni, terus ada sampai tak. Dan yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan, kan? Ada sebab benda tu yang Nabi tak buat. Nabi nak buat sangat-sangat, tapi Nabi khawatir kerana benda tu boleh mendatangkan fitnah. Dan dalam sebuah hadis, ya, laula hadas qaumika bil kufri lanaqattul bait summa labanaituhu ala asasi Ibrahim fa inna quraishan istaqsarat binaahu, muttafaqun alaih. Nabi kata, ya, kalaulah tidak kerana kaum kamu ni wahai Aisyah, ya, baru meluk Islam, ya, masih dekat meninggalkan kekufuran tu. Dia kata, Nabi kata aku nak runtuh Baitullah ni, nak buat lain ikut pada tapak asal yang dibina oleh Nabi Ibrahim. Dia lebih besar daripada sekarang. Dulu dia termasuk sekali dengan orang kata Hijir Ismail. Sebab tentu kita nak tawaf tak boleh masuk kawasan situ, sebab dia termasuk dalam kawasan Baitullah sebenarnya. Dia ada cerita dia lah. Pasal apa Nabi tak buat? Takut sekali lagi orang hat tak faham, hat tak tahu cerita sebenar, hat tak tahu maklumat asal pembinaan Kaabah Baitullah itu dulu besar sekarang kecil. Hat tak dapat makna tu, orang akan tuduh kata Nabi meruntuhkan Baitullah. Sejarah yang nak meruntuhkan Kaabah ni dulu Abrahah. Kan? Sampai turun surah Al-Fil. Kan? Cerita tentang hukuman Allah kepada Abrahah. Cuba bayang, tiba-tiba Nabi pula nak runtuh. Jadi kerana tu Nabi kata, eh kalau kata tidak, Nabi nak buat, tapi Nabi tak buat. Tapi apa hukum dia, tuan-tuan dan puan-puan, sampai sekarang ni, sejak daripada zaman Khulafaur Rashidin, Umayyah, Abbasiyah, Utsmaniyah, sampailah ke zaman Syarif Ali dulu, dan lani ni hak kerajaan Saudi, hak strict sangat Salafiyah Wahabiyahnya tu, tuan-tuan dan puan-puan, tak ada siapa pun berani ubah, berani usik Baitullah. Tapi kalau ikut di sini, benda ni memang patut kita besarkan kembali. Jadi daripada contoh-contoh ni lah para ulama' menyatakan, macam mana kita nak terima kaedah benda hak Nabi tinggalkan, Nabi tak buat tu automatik dia jadi haram. Tak. Sebab daripada beberapa contoh yang dinamakan, yang dicantumkan tadi tu, dia tak menunjukkan haram pun. Ada yang jadi harus, ada yang jadi makruh. Jadi you pakai kaedah apa? Dengan sewenang-wenang yang menghukum bahkan benda ni bid'ah, bila kata bid'ah, consider benda tu haram. Maka tuan-tuan dan puan-puan, jumhur ulama kita empat mazhab ni, kalau tuan-tuan tengok, tuan-tuan exclude Ibnu Taimiyah dengan Imam Asy-Syatibi, exclude Salafiyah Wahabiyah, tuan-tuan dan puan-puan. Setiap benda-benda hak termasuk talqin, tahlil, lepas semua hak macam apa nama tu, tuan guru, baba, sepanjang hak yang duk renjis, orang kata apa, kereta buat tepung tawak tu, tuan-tuan dan puan-puan. Boleh ke tak boleh? Kalaulah benda tu bida'ah, maka Izzuddin Abdussalam, Imam An-Nawawi mengatakan bahawa
Walaupun benda tu tak ada zaman Nabi, kita tak boleh bagi hukum terus kata haram. Kita kena pastikan tengok. Tengok hukum ni, kalau katalah dia selari dengan kaedah wajib, kita hukumkan dia wajib. Kalau katalah dia selari dengan kaedah-kaedah yang membawa kepada hukum sunat, kita hukumkan sunat. Kalau katalah dia membawa kepada benda-benda haram, hukum haram, kita hukum dia haram. Kalau dia bawa hampir kepada makruh, kita letakkan dia makruh. Kalau dia harus, kita letakkan dia harus. Sebab apa? Sebab benda-benda yang tak ada zaman Nabi ni tak boleh kita kata Nabi kata haram dalam keadaan Nabi tak buat benda tu. Ini adalah pendustaan, pembohongan atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan kena ingat tu, ha? Jangan duk mudah duk kata oh Nabi tak buat. Nabi tak buat tak semestinya haram. Mungkin dia boleh jadi makruh, mungkin dia boleh jadi harus, mungkin dia boleh jadi sunat. Ataupun mungkin dalam beberapa keadaan-keadaan tertentu, dia bukan wajib dari segi nas syarak, tapi wajib dari segi ijtihad ulama, tuan-tuan dan puan. Jadi saya rasa dengan penjelasan dan pencerahan ini, harap tuan-tuan semua kita dapat faham, kita dapat clear crystal balik minda kita bahawa memang akan ada benda hak yang Nabi tak buat hukumnya haram. Tapi bukan semua kalau benda tu Nabi tak buat terus kita kata bid'ah, kita kata haram. Tak betul kaedah ni. Kerana pengharaman itu mesti berasaskan dalil daripada Al-Quran, daripada petunjuk Nabi SAW, dengan hak yang saya sebut tadi dalam bentuk sirah la taf'al, sirah haram, sirah tak halal, sirah keji dan sebagainya. Tak ada hak tu, rujuk pada ulama. Jangan pandai-pandai kata ni Nabi tak buat, bid'ah hukumnya haram. Yang baik datang dari Allah Subhanahu Taala, yang serba kekurangan kelemahan datang daripada diri kita semua, tuan-tuan dan puan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyan wa la matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin.